Okey, nampak kan? Ini adalah alatan-alatan untuk bedah Mr. or Mrs. Kata. Hari ni kita orang muda kata, saya Aris ni. Razif, hari ni kita nak awet katak ni menggunakan formalin. Tak nak, muka kau tak nak. Dia agak kelas lah. Dia muka orang jaya tak tahu. Aku tahu, jaya aku tak ambil. Bila ni tak tahu, tanya Pika. Sikit-sikit tau. Ini adalah bahan kimia, nama dia formalin. Formalin. Ini untuk awet katak ni. Okay, next. Next. Muka formalin ni. Okey ni contoh. Ini perut. Ini ialah perut kata. Dan ini ialah jantung. Okey. Ini ialah dia. Ini ialah dia. Dan ini ialah dia tak tahu kata dia hati. Dapat jawab banyak sikit. Kalau korang tengok-tengok, kita orang baru habis. Sulit tak boleh tengok tak? Dia tengah kemas semua. Okay, jumpa kat Syazwan. Syazwan, okay, kita tak. Okay, kita tak. Yang ni, sedih sebab tak dapat makan. Jomnya dia awet. Jantung dia punya. Tahu, memang. So, okay. Hari ni kita orang banyak video. Asyik kau ingat tak? Okay, comment. Okay. Saya ni, kita akhiri dengan saya nak mengucapkan syabas kepada semua pak. Dah cakap terima kasih kat cikgu. Dan terima kasih kepada cikgu Dila. Okay, semua thank you.